Assalamualaikum, saya Takib Muhaimin. Hari ni saya nak bersembang pasal pengalaman dan sejarah hidup Toki saya. Toki saya ni dia pernah alami pengalaman dijajah tentera Jepun. Jadi saya nak tanya Toki saya sama ada dia masih ingat tak lagi pengalaman-pengalaman tu. Dan saya nak dengar cerita dia, saya nak kongsikan kepada anda semua. Tapi sebelum tu, jangan lupa subscribe channel saya Takib Muhaimin. Jangan lupa tekan butang loceng untuk dapatkan notifikasi video-video baru saya, dan jangan lupa like dan share sekali, tanda anda sokong saya. Terima kasih. Okay, masuk ya guys. Nak interview lagi? Nak tanya soalan? Cuy, Ki cerita nama Tok Ki. Nama penuh Ki. Ha. Nama penuh Muhammad Nur bin Abdullah. Bin Abdullah. Ha. Ki lahir tahun bila? 1923. 1923? 23. Kalau 23... 88 ya. 90 lebih lagi ya, awak? Ha. 90 lebih dah. Ha. Ki lahir kat mana? Lahir... Tempat lahir? Kuala Kangsar. Kuala Kangsar. Ha. Ki ada awak cerita pengalaman dijajah? Oh. Masa zaman Jepun? Ha. Sejak tahun 57. Ha. 57. Ha. Bawa habis. Bawa habis. Sebelum tu kena jajah. Ha. Kena jajah. Ha. Ada tak pengalaman pahit? Ha? Pengalaman pahit? Eh, memang banyak. Banyak. Ha, susah masa tu. Susah. Ha, masa tu memang susah. Hmm. Di masa tu motong getah. Ha. Ha. Macam buat padi. Bendang padi. Ha. Bendang padi. Ha. Macam-macam kerja lah, ikutlah kerja buruh. Ha. Kerja buruh. Hmm. Masa jadi, tu kerajaan Jepun jahat tak? Eh, jahat. Oh, jahat tu tak pakai. Oh, baik-baik ke. Oh. Oh. Dan saya tu masuk sekolah Jepun. Oh, masuk sekolah Jepun? Ah, 3 tahun. Oh. Masa Jepun dah jauh dia ke. Oh. Aku kerja dengan Jepun. Kerja dengan Jepun? Ya. 3 tahun kerja dengan Jepun. Jadi benda lagi? Ha? Pekerjaan apa? Oh, padi instructor. Padi instructor? Ha. Oh. Lepas tu tak pergi kerja-kerjaan lah. Oh, kerja-kerjaan. Kerja-kerjaan, kerja di public PWD, public work department. Lepas tu, custom. Ah, oh, custom. Custom. Lepas tu, sara lah. Sara. Bensin lah. Sekarang makan bensin lah. Ada catuan padi ke? Ada. Tapi padi semua dia kontrol. Kata. Oh, dia kontrol. Tapi orang Melayu tak susah. Dia tanam padi, tanam jagung. Ah. Oh, banyak. Tanam benda-benda ubi, ubi kayu. Ah. Makan dia tu lah. Makan tak tanya, tak ketara lah. Tak ketara. Ikutannya. Lepas tu lepas pada zaman Jepun. Oh, ubi geledek, macam-macam makanan. Makanan cukup. Cukup? Hmm. Oh. Tapi ada yang memang elok, ada yang tak elok, itu je lah. Hmm. Kerja dengan Jepun. Sampai orang putih datang balik. Eh. Oh, sampai putih mari. Inggeris mari. Nah, sampai tahun 45. Sampai 1945. Ah. Orang putih balik kan. Jepun kalah kan. Ah, Jepun surrender. Ya, dia ada bagusnya, ada tak bagusnya. Tapi kerja Jepun rajin. Orang Jepun rajin buat kerja. Oh, memang dari dulu rajin Jepun? Ya. Macam-macam kerja dah buat masa Jepun. Suka masa Jepun. Oh, suka. Masa tu masa perang, mana saja kan. Oh, bila perang ke, banyaklah. Bila bom atom jatuh kan. Bom atom blok di Hiroshima. Lepas tu Hiroshima sebuah di Nagasaki ke kan? Nagasaki. Kena dua bilik dia, Jepun pun serendar. Oh, iya. Balik tanah asal. Nak tanya, apa pendapat Ki pasal Tun Dr. Mahathir? Pasal dia? Pasal dia? He's okay. Dia strict. Dia strict. Dia tak ada, beri tak ada lah. Ada tak Ki pesanan pada orang muda sekarang ni? Pandang orang muda, nasihatkan. Buat amal ibadat.
banyak dengan terpengaruh dengan benda-benda yang tak elok lah. Banyak. Okay. Dengan ikut yang ikut benda-benda yang tak senonoh lah. Ki tak ada penyakit ya? Tak ada apa-apa penyakit kan? So far so good. Apa? Ada. Orang tu sakit pinggang lah. Yelah. Kronik-kronik tak ada masalah. Ada. Ada tips tak? Ha? Tips kesihatan. Kena jaga diri lah. Jaga diri. InsyaAllah. Tapi rokok ni kena slow down ni. Rokok kena slow dah. Buat baik pada-pada ke orang. Jangan dengan sekali. Okey. Okey. Baik lagi. Setakat ni je lah. Okey. Thank you. Okay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Baiklah, setakat ini saja video saya pada kali ini. Sekiranya kalau korang ada sebarang pendapat atau komen nak tanya ke pasal talkie saya, komen je di bawah. Okay? Jumpa lagi di video akan datang. Beres.